Allah ada, Allah tak ada, Allah tak ada tempat, Allah wujud tak ada tempat, Allah wujud tak duduk di sini, Allah tak duduk di sini. Kalau Allah tak cipta arasy, Allah duduk di mana? Sebelum kita jangan jadi orang yang merepek tuan-tuan dalam menceritakan sifat bagi Allah Subhanahu wa taala. Allah turun, kalau Allah turun siapa ganti? Ini semua kalam orang-orang yang lalai di dalam ilmu kalam yang dikatakan oleh Al-Imam Asy-Syafi'i. Bagi orang-orang seperti ini, hendaklah ditibai belakang mereka dengan pelepah tamar, diusung di atas belakang himar, diusung di sekeliling negeri, dan dikhabarkan kepada masyarakat, orang ini dikenakan hukuman sebegini kerana dia telah meninggalkan Al-Kitab wa Sunnah dan ditinggalkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila kita bercerita tentang nafsu, bila kita bercerita tentang keinginan, bila kita bercerita tentang apa yang diinginkan oleh hati kita, saya akan meninggalkan tuan-tuan dan puan-puan dan juga diri saya sendiri dengan sepotong cerita di dalam Al-Quran dan dirakamkan di dalam surah Ali Imran pada ayat yang ke-14, 15, 16 dan 17. Kalau kupas semua ni tuan-tuan, 3 jam lagi tak habis. Kena buat pula. Cuma nak bagi dapat poin. Malam ni pun ada jamaah saya yang daripada Masjid Baruh pun mai. Pada semalam saya ulas kat depa 3 ayat. Ayat yang last saya kata siapa nak dengar jemput pergi Masjid Jannatul Naim. Alhamdulillah ada sahabat-sahabat kami yang sampai pada malam ni daripada Masjid Baruh. Yang pertama, tuan-tuan balik tengok surah Ali Imran ayat 14. Saya percepatkan. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang nafsu manusia. Zuyyina lin-nasi hubbus syahwat. Allah menceritakan tentang nafsu manusia ni yang suka kepada wanita-wanita, suka kepada perempuan-perempuan, anak-anak, harta benda yang bertumpuk-tumpuk daripada emas, perak, sawah, ladang, kebun, tanaman dan sebagainya. Kuda-kuda. Ini sifat manusia, kata Allah Subhanahu wa taala, yang sangat senang akan kemewahan dan keseronokan dunia. Namun kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran ayat yang ke-14, wallahu indahu husnul ma'ab, namun tempat kembali mereka di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah lebih baik daripada apa yang telah mereka rasai dan apa yang telah mereka himpun dan mereka capai. Allah sambung ayat yang ke-15, ulas ayat yang ke-14. Katakanlah wahai Muhammad kepada mereka, maukah aku khabarkan kepada mereka sesuatu yang lebih baik daripada apa yang telah aku kongsikan pada ayat yang ke-14 tadi? Maukah wahai Muhammad aku kongsikan, ceritakan kepada kalian ada yang lebih baik daripada apa yang telah aku ceritakan pada ayat yang ke-14? Dan itu berkaitan dengan orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ni nak ambil la'allakum tattaqun. Sesungguhnya bagi mereka yang bertakwa kepada Tuhan mereka, kata Allah Subhanahu wa taala, akan disediakan bagi mereka surga-surga yang mengalir di bawahnya anak-anak sungai. Wa azwajum mutahharah, dan dikurniakan kepada mereka isteri-isteri yang suci di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Dikembalikan isteri salihah mereka di dunia, di dalam surga Allah Subhanahu wa taala, untuk mereka kembali bertemu. Ridwanun minallah, dengan keridaan daripada Allah Subhanahu wa taala, wallahu basirun bil ibad, dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu maha melihat di atas apa yang telah pun dilakukan oleh hamba-hambanya. Allah sambung ayat yang ke-16. Allah nak cerita sifat orang yang bertakwa pada ayat yang ke-15 tadi. Allah Subhanahu wa taala meneruskan firman-Nya, alladzina yaquluna, mereka itu, yakni orang-orang yang bertakwa itu, dia akan dikurniakan kepada mereka syurga yang mengalir di bawahnya anak sungai.
dan juga isteri yang salihah dan juga suci kepada mereka. Mereka tu siapa? Mereka tu bagaimana sifatnya? Allah sambung ayat yang ke-16. Ayat yang ke-16. Mereka itu kata Allah Subhanahu wa taala, alladzina yaquluna, mereka yang senantiasa berkata, Rabbana innana amanna, ya Allah, ya Tuhan kami, sesungguhnya kami sangat beriman, kami beriman kepadamu ya Allah. Allah menginginkan kita menyatakan konsep keimanan kita kepada Allah. Kita jangan jadi orang-orang yang tersasar, orang-orang yang tersasar dalam membicarakan sifat-sifat bagi Allah Subhanahu wa taala. Allah ada, Allah tak ada, Allah tak ada tempat, Allah wujud tak ada tempat, Allah wujud tak duduk di sini, Allah tak duduk di sini. Kalau Allah tak cipta arasy, Allah duduk di mana? Sebelum kita jangan jadi orang yang merepek tuan-tuan dalam menceritakan sifat bagi Allah Subhanahu wa taala. Allah turun, kalau Allah turun siapa ganti? Ini semua kalam. Orang-orang yang lalai di dalam ilmu kalam yang dikatakan oleh Al-Imam Asy-Syafi'i, bagi orang-orang seperti ini hendaklah ditibai belakang mereka dengan pelepah tamar, diusung di atas belakang himar, diusung di sekeliling negeri, dan dikhabarkan kepada masyarakat, orang ini dikenakan hukuman sebegini kerana dia telah meninggalkan Al-Kitab wa Sunnah dan ditinggalkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu perkataan Al-Imam Asy-Syafi'i dalam mencemuh ahlul kalam yang banyak berbicara tentang hal-hal yang sia-sia berkaitan dengan sifat Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan apa yang wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah, kata Allah, sedangkan yang maha mengetahui tentang sifat Allah dan pentakwilan ayat-ayatnya hanya Allah Subhanahu wa taala. Orang yang beriman hanya akan mengatakan qalu amanna, kami beriman kepadamu ya Allah. Kemudian dia menyambungkan firman-Nya, kata Allah Subhanahu wa taala, faghfir lana. Dah kita mengaku kita beriman pada Allah, kita kena banyak berdoa, minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Faghfir lana ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami ya Allah. Faghfir lana dzunubana, ampunkan dosa-dosa kami ya Allah. Dan kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, wa qina azabannar. Ayat yang ke-16. Kemudian Allah sambung ayat yang ke-17. Ini yang nak kita sampai. Ini musim yang nak kita sampai. Siapa mereka ni yang berdoa bahawa mereka beriman pada Allah, yang berdoa minta Allah ampunkan dosa mereka, yang minta kepada Allah dijauhkan azab neraka? Mereka ini siapa? Ayat 17 Allah menjawab, as-sabirina was-sadiqina. Mereka adalah orang-orang yang bersabar, orang-orang yang benar-benar taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal munfiqina, dan orang-orang yang menginfakkan hartanya pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Hujung Allah kata apa? Wal mustaghfirina bil ashar, dan mereka banyak bangun di waktu sahur untuk beristighfar kepada Allah. Kita sukar, kita mungkin sulit bangun untuk beristighfar kepada Allah. Seminggu yang akan datang Allah Subhanahu wa taala akan permudahkan kita semua. Allah akan lapangkan waktu kita semua. Letih berpuasa, letih berterawih pada malam. Esok insya-Allah kekuatan puasa Allah lahirkan kita, Allah kejutkan kita, Allah bangunkan kita untuk beristighfar pada Allah Subhanahu wa taala pada waktu sahur. Oleh yang demikian, bangun dan beradab dah seperti adabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bangun bersuci diri, bangun mandi, bersiwak, sabun badan, kenakan pakaian yang baik untuk datang ke saf, untuk datang ke tikar sejadah, untuk memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah Subhanahu wa taala sedang menantikan doa kita, harapan kita, permintaan kita di sisinya, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memanjangkan usia kita, umur kita, mempermurahkan rezeki kita, menggunakan kepada kita sihat tubuh badan semuanya, insya-Allah, untuk kita dipanjangkan usia sampai bertemu dengan Ramadan dan dapat menunaikan ibadah dengan sebaik mungkin, insya-Allah.